KPM. Mada kalabu, ayuhal asadu, alo alabu, kurat al-qadam. Mada talabina, ayuhal arnabu, ana al-abu, kurat al-risham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila Barnamij Teras Didik TV KPM. Antum ma'i Luqman Hakim. InsyaAllah al-yaum sana ta'alam an madah bahasa Arab tahap 2. Walakin qabla zalik la tansa an taf'ala SOP. Awalan pakai pelitup muka, wasanian jaga penjarakan fizikal, wasalisan pakai cecair pembasmi kuman. Baiklah, mesti anda tertanya-tanya siapakah muallimah yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Jom sama-sama kita saksikan profil muallimah kita. Tahu tak siapa yang menyanyi tentang lagu Arnab dan Singa tadi? Aha, inilah muallimah kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya Hakim. Yeah, apa khabar Ustazah? Alhamdulillah, sihat ya? Okey, baiklah. Mungkin Ustazah boleh kenalkan nama dan dari sekolah yang mana? Bermula dengan Ustazah Raziah. Taib. Ismi Muallimah Razia binti Muhammad Anwar. Ana minal Madrasah Al-Ibtidaiyah Kampung Pendama, Kelam, Selangor. Okey, baik. Thumma, Ustazah? Bismillahirrahmanirrahim. Ismi Maryam binti Syekh Osman. Ana minal Madrasah Al-Ibtidaiyah Pasir Panjang, Sabak, Bernam, okay, Selangor. Okey, Pasir Panjang. Oh, dekat dengan kampung saya, Sungai Nipah, Ustazah. Okay. Satu daerah ya. Okey, baik. Terima kasih kepada Ustazah Raziah dan juga Ustazah Maryam. Saya nak panggil Ustazah ke ataupun Muallimah? Muallimah. Muallimah ya. Okey, baik. Kita dah berkenalan dengan Muallimah kita. Sekarang jom kita berkenalan pula dengan murid-murid kita. Okey. Assalamualaikum. Siapa di sana? Okey, itu dia. Assalamualaikum adik-adik. Apa khabar? Assalamualaikum. Okey. Waalaikumsalam. Dah makan ke? Dah. Okey, baik. Terima kasih kepada adik-adik kita di talian. Kita nak berkenalan dahulu dengan adik Nur Izzah Insyirah. Sila kenalkan nama dan dari sekolah yang mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nur Izzah Insyirah binti Muhammad Khairul Azwan. Ana minal Madrasatil Ibtidaiyah Kampung Pendama, Kelam, Selangor. Okey, semangat adik Insyirah kita ya. Macam itulah kita nak, semangat. Baik, seterusnya mungkin adik Nur Fasiha Rahmat. Kenalkan nama dan dari sekolah yang mana. Tafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nur Fasiha binti Rahmat. Ana minal Madrasatil Ibtidaiyah Kampung Pendamar, Kelam, Selangor. Okey, ini satu sekolah dengan Muallimah Razia ya. Okey. Okey, baik. Seterusnya adik Muhammad Rayyan. Tafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Rayyan Irfan bin Razmi Manja. Ana minal Madrasati Ibtidaiyah Kampung Pendama, Kelam, Selangor. Handsome lah adik Rayyan kita hari ini kan. Kemas rambutnya. Baik, seterusnya adik Azrul Rizwan. Kenalkan nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Azrul Rizwan bin Zairul Razwan. Ana minal Madrasati Ibtidaiyah Kampung Pendama, Kelam, Selangor. Okey, terima kasih adik Azrul. Seterusnya kita nak berkenalan pula dengan adik Amni. Sila kenalkan nama dan dari sekolah yang mana. Ismi Amirul Hamzah binti Abu Rahim. Ana minal Madrasatul Ibtidaiyah Pasir Panjang, Sabak, Bernam, Selangor. Okey, ini satu sekolah dengan Muallimah Maryam. Okey, baik. Seterusnya
Dan yang terakhir, adik Nur Auni. Kenalkan nama dan dari sekolah yang mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nur Auni Hadira binti Muhammad Adnan. Ana minal madrasatul ibtidaiyah Pasir Panjang. Okey, baik. Terima kasih kepada murid-murid kita di talian kerana sudi bersama dengan kita semua pada hari ini. Tepuk sikit. Okey, baiklah. Ustazah, kita dah berkenalan dengan kita punya murid-murid dan juga dah berkenalan dengan muallimah sendiri. Jadi kita nak tahu juga apa yang akan kita belajar dalam mata pelajaran Bahasa Arab pada hari ini. Silakan Ustazah. Baik, insyaAllah saya terus al-madah lughatil arabiyah di Sofil Khamis. Mudu'una al-yawm. Hayya nashtarik fil anshitatil la safiyah. Jom kita sertai aktiviti kokurikulum. Walakinna sanurakis alal jumalil basita hasbal hiwar. Kita akan fokuskan kepada ayat muda berdasarkan perbualan. Okey, baik Tazah, kita dah tahu dah apa yang akan kita belajar pada hari ini. Dan sekarang Tazah, kita nak tonton satu video yang telah disediakan. Jom sama-sama kita saksikan bingkisan video ini. Ana ashtariku fi firqatil fatayatil muslimati. Hayya nashtarik fil anshitatil la safiyya. Hayya hayya bina. هذه كرة الريشة. أنا ألعب كرة الريشة. هيا نلعب معا. هيا بنا. Okey, comel-comel adik kita muallimah bila pakai baju kokurikulum ni. Baiklah, sebelum kita nak mulakan kelas pada hari ini, jom sama-sama Ustazah kita buat SOP dulu. Okey, yang pertama saya pakai dulu. Kemudian jemput muallimah Razia, pakai pula. Thumma muallimah Maryam, tafadhali. Syukran. Okey, baik. Dan seterusnya kita kekal jaga penjagaan fizikal dan juga pakai pelitup muka. Dan seterusnya kita nak belajar tentang mata pelajaran Bahasa Arab. Tapi sebelum tu saya nak minta izin untuk rehat seketika, boleh ke muallimah? Boleh. Okey, kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini pastinya dalam teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Marhaba ila teras Didik TV KPM. Antum ma'i Luqman Hakim ma'al muallimah Maryam Syekh Osman wal muallimah Raziah Muhammad Anwar wa aidan murid-murid dari SK Kampung Pendama dan juga SK Pasir Panjang. Baiklah Ustazah, muallimah, apakah objektif kita punya pembelajaran pada hari ini? Silakan. Tayyib. Qad nata'allam al-jumla al-basita. Hayya na'rif ma ma'yar ta'allum li hadha ad-dars. Tayyib, muallimah Maryam. Tayyib, hasanan. Qabla nabda'u darsana al-yawm, hayya nanzur ila mi'yar at-ta'allum. Fi akhir ad-dars 'ala at-talamith awwalan
Al-qudratu ala qiraatil jumalil basiqati ma'a mura'atin nabari wa tanghim. Pada akhir pembelajaran kita nanti, murid-murid mesti boleh membaca ayat mudah berserta dengan nada dan juga intonasi. Ya Hakim, kita bukan saja nak belajar membaca. Betul. Tapi kita juga nak ajar murid-murid kita ni membaca menggunakan intonasi dan nada yang macam betul. Macam tadilah mula-mula singa dengan anak tadi kan? Ya. Yeah. Ada nada anak, nada singa. Okey, itulah. Thumma? Thumma thanian. Ala salamis. Al-qudratu ala hifzil jumalil basiqatil makru'ah. Thumma tasmi'iha. Murid-murid juga boleh mengingati atau menghafaz ayat mudah yang telah dibaca kemudian memperdengarkannya. Thumma salisan ala talamis al-qudratu ala tartibil kalimati litakuna jumalan basiqatan mufidah thumma qiraatiha. Dan pada akhir sekali nanti, murid-murid boleh menyusun perkataan-perkataan supaya menjadi ayat mudah yang memberi maksud dan boleh membacanya. Okey, Ustazah. Thumma? Okey. Hadha faqad min mi'yari ta'lim. Okey, baik. Wal'an. Okey. Mada indana mu'alima raziah? Tayyib. Hadha. Mungkin hazihil qura. Ya, Hakim. Ya. Okey. Naam. Ustazah, mu'alima? Syukran. Okey. Mu'alima raziah. Okay. Masya Allah. Ya talamis, hazihi kura al-kuratut ta'ira. Tayyib. Qabla nata'allam al-jumal al-basita, hayya nulahis al-kalimat allati sanastahdimuha fil jumalil basita. Okay. Tayyib. Qabla zalik, hal tazakartum? Hal tazakartum? Al-dars al-madi an asma'il al-ab wa asma'i firakil azya'il mukhtalifah. Tayyib. Ya fasiha. Ya fasiha. Tafaddali. Tafaddali. Ma hazihi surah. Apa jawapannya? Saya tak berapa jelas. Persatuan. Okey. Jama'iyatul Hilalil Ahmar. Masya Allah. Sahih ya Ustazah. Sahih, naam. Ya, tepuk sikit untuk Fasiha. Tayyib. Ya Ryan. Ma hazihi surah. Bola jaring. Apa itu Ryan? Quratus Syabakat. Okay. Masya Allah. Sahih ya Hakim. Ya, okey, tepuk untuk Ryan. Tayyib. Ya Amni. Ma hadhihi surah? An-Nadiyul Computer. Masya Allah. Masya Allah. Sahih. Nadiyul Computer. Okey. Ya Izzah. Ya Izzah, ma hadhihi surah? Okey, mungkin Izzah boleh onkan mic. Firqatul Fatayatil Muslimati. Okey, tamam. Sahih, tamam. Okay. Wa akhiran ya Azrul. Ya Azrul, ma hazihi surah? Pandu Puteri. Firqatul Muslimati. Al-Firqatul Mursidat. Mursidati. Masya Allah. Okey, baik. Tepukan untuk Ahsantum. Tayyib. Al-an nata'alam al-kalimat sanadrusuha fil jumalil basita. Kita akan kenalkan perkataan yang akan kita guna di dalam ayat mudah. Okey, baik. Tayyib. Awalan. Unzur. Okey. Unzur al-kalimat awalan. As-suratul ula. Tilmizun tal'ab. Tayyib. Tal'ab. Summa zalik. Tayyib. Okay. Summa zalik.
انظر. هذا مذكر وهذه مؤنث. تلعب للمذكر. Kamu sedang bermain. Kamu sedang bermain. طيب ثم للمؤنث. تلعبين للمؤنث. تلعبين بمعنى kamu sedang bermain untuk perempuan. هناك في آخره ماذا؟ حرف ياء واو نون. طيب للمؤنث. ثم انظر الصورة التالية. انظر هذا مذكر أو مؤنث؟ Macam rayil lah Tazah. Macam rayil. Betul lah. Taib. Muzakkar. Bila pakai yang pakai baju uniform, kita tak boleh kata dia sedang bermain. Betul. Kita perlu kalimah. Unzur. Tash. Tariku. Okey. Tash tariku. Naam. Tash tariku. Lil muzakkar. Bermakna kamu sedang menyertai ataupun kamu sertai. Okey, baik. Kamu sertai. Tash tariku. Lil mudhakkar untuk lelaki. Mu'annas. Mu'annas. Unzur al-kalimat. Tash tarikina. Ada tash penambahan tarikina. Dianun dah tak? Naam ya Hakim. Ya, perempuan mesti di mu'annas je panjang sikit. Senang nak kenal. Lil mu'annas bermakna kamu sertai. Taib. Okey, summa. نوصل إلى معلمة مريم ماذا الجمل البسيطة؟ أوكي طيب حسناً معلمة رازية dah ajar perkataan الكلمات التي سنستخدمها في الجملة في الجمل البسيطة. أوكي طيب الآن عندنا أربعة مواقف. Kita ada empat situasi. أوكي كيف نستخدم هذه jumal al-basitah hasbal hiwar. Kita nak belajar ayat mudah berdasarkan perbualan. Okey, al-an hayya nanzur ila al-mawqif al-awwal. Situasi yang pertama. Okey, tayyib. Madha indana? Okay. Kita kat mana ni agak-agak Hakim? Ini kita dekat padang bola Ustazah. Naam. Nahnu fil mal'am. Tayyib. Al-jumlah al-basitah mu'alimah Razia. Okay, naam. Hadhihi al-jumlah al-basitah li su'al. Kita nak bertanya kan? Okay. Madha tal'abu? Bin nabari wa tanrim. Madha tal'abu? Dengan tanda soal. Okey. Okay. Sekarang kita nak minta murid kita cuba baca. Okey. Siapa tayyip yang nak baca? Man yurid ayyakra. Siapa yang nak baca? Sila angkat tangan. Okey, silakan. Ryan. Maza tal'abu? Alhamdulillah. Maza tal'abu? Ada nabar wa tanqim di situ. Okay. Ahsanta ya? Ryan. Ryan. Okey, al-an. Tengok murid ni, murid lelaki ni sedang bermain kuratul qadam. Okey, bagaimana kita nak buat ayat? Al-abu kuratal qadami. Al-abu kuratal qadami. Okey, tayyib. Al-an. Man yurid an yaqra? Siapa yang nak baca? Okey, Azrul. Azrul. Tafadhal Azrul. Silakan. An al-abu kuratal qadami. Naam. Al-abu kuratal qadami. Saya sedang bermain bola sepak. Okey, baik. Hadha al-mawqif al-awwal. Al-an sanantaqilu ila al-mawqif al-thani. Ini dekat gelanggang badminton Tazah eh? Ya, sekarang kita berada di gelanggang badminton. Okey. Baik. Al-jumlah al-basitah li soal. Sebab kita belajar hasbal hiwar kan tadi? Okey. Baik. Maklumah Razia. Naam. Al-jumlah al-basita. Al-jumlah basita. Nasi tu. Okey. Madha tal'abina? Madha tal'abina? Okay.
apa yang kamu sedang main? Tapi kita bertanya kepada perempuan. Tilmi Zata. Okey, baik. Sekarang kita nak minta murid kita baca. Man yurid an yaqra. Siapa yang nak baca? Okey, okay, baik. Fasihah. Silakan. Madza tal'abina? Wah. Madza tal'abina? Sahih tak? Sahih. Madza tal'abina? Okey, baik. Kaifa nujib? Macam mana kita nak jawab ayat ni? Al'abu kuratar rishati. Al'abu kuratar rishati. Okey, baik. Uridu an akhtar lah. Saya nak akhtar. Uridu an akhtar awni hadira. Okey, awni hadira. Awni hadira. Macam mana kita nak baca, Ustazah? Tak apa. Mu'alimah Raziah dah. Okey. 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 Kaifa nakra? Ya awni. Al'abu. Silakan, awni. Al'abu kuratar risha. Alhamdulillah. Al'abu kuratar risha. Okey, baik. Al'an, hayya nantaqil ila al-mawqifis salis. Okey, baik. Baik. Hakim. Aina nahnu al'an? Sekarang kita dalam di tapak perkhemahan, Tazah. Perkhemahan. Okey, taib. Al-jumlah al-basiyah, Mu'alimah Raziah. Okey. Madha tashtariku? Madha tashtariku? Okey, taib. Al'an, Rayyan. Iqra. Madha tashtariku? Madha tashtariku? Okey, kaifa nujib, Mu'alimah Raziah? Al-ijabah? Naam. Ashtariku fi firqatil kashafah. Ashtariku fi firqatil kashafah. Baik. Al-an. Ammi. Iqra'i. Ashtariku fi firqatil kashafati. Ahsanti ya Ammi. Baju Ammi samalah dalam gambar betul ni. Betul. Kan? Ha, sebab tu pilih dia tu. Matching kan? Ha, matching. Okey. Baik. Summa. Okay. Summa al-mawqiful akhir, al-mawqiful rabi'. Okey, nahnu fi ma'malil komputer. Al-jumlah huna, madza tashtarikina? Madza tashtarikina? Okey, طيب الان يا فصيحه اقرئي ماذا تشتركين الحمد لله ممتازه جدا يا فصيحه ماذا تشتركين طيب الجمله للاجابه اشترك في النمبر والتنغيم اشترك في نادي الكمبيوتر اشترك في نادي komputer. Baik, ya Izzah. Hawili. Iqra'i ya Izzah. Okey, mungkin boleh onkan mic adik Izzah. Ashtariku fi nadil komputer. Alhamdulillah. Ahsanti. Okey, baik. Maza indana al-an, Mu'allimah Raziah? طيب الان التدريبات طيب اوكي ثم ثم طيب التلاميذ قد قرأنا الجمل البسيطه kamu dah baca ayat mudah الان معلمة nak uji kamu semua adakah kamu betul-betul memahami apa yang telah dipelajari okay. طيب ya معلمة مريم اختاروا الفرقه المرشده الفرقه المرشده طيب تفضلي يا اوني انظر الصورة ماذا الكلمات المناسبة apa perkataan yang sesuai untuk gambar ini tashtariku au tashtarikina silakan Auni tashtarikina tashtarikina sahih am la ya Mu'alimah Maryam hayya nanzur al-ijabah wah masya sahih. Allah sahih okay. Tasbih tasbih طيب تشتركينا ممتاز طيب وبعد ذلك انظر الصورة التالية نعم ماذا تختارين أختار
Al-Quratu Ta'irah. Okey. Al-Quratu Ta'irah. Al-An, Ya Azrul. Ya Azrul, unzur hazihi surah. Mada al-kalimat al-munasibah? Tal'abu atau tal'abina? Tal'abu. Tal'abu. Sahih amla ya Hakim? Sahih. Sahih, unzur al-ijabah. Hal anta mutaakid? Ya. Yeah. Naam. Okay. Naam. Ya Azrul, limaza takhtar tal'abu? Kenapa pilih tal'abu? Ya Azrul. Muzakkar. Masya Allah. Mumtaz jiddan. Naam. Baik. Baik. Al-an, unzur as-suratu taliyah. Akhtaru al-kuratu syabaka. Apa bayi? Uridu Nur Fasiha. Okey. Ya Nur Fasiha, unzur hazi surah. Maza al-kalimat munasibah? Tal'abu atau tal'abina? Tal'abu. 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 Limaza tal'abu? Li'anna muzakkar. Li'anna muzakkar. Sahih am la? Sahih ya muallimah. Sahih unzur. Ya. Al-ijabah. Hayya nanzur ma'an. Okey, sahih. Masya Allah, sahih. Okey, tayyib. Suratu taliyah. Tayyib. Akhtaru. Aina as-surah ya muallimah? Akhtaru jam'iyatil hilalil ahmar. Okey. Naam. Naam. Uridu. Auni. Auni, okey. Tafaddali auni. Ya auni. Unzur hazi surah. Maza al-kalimat munasibah? Tashtariku au tashtarikina. Tashtarikina. Limaza tashtarikina? Mu'annas. Mu'annas. Hal sahih ya, mu'alimah? Unzur. Okey, sahih. Okey. Tepukan untuk adik Auni kita. Tashtarikina. Okey, baik Ustazah. Banyak yang kita nak belajar bersama dengan Ustazah. Tapi kita nak berehat seketika. Boleh ke mu'alimah? InsyaAllah boleh. Okey, kita berehat seketika. Kembali selepas ini pastinya dalam Teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Ila Teras Didik TV KPM antum Mai Lokman Hakim wa muallimah Maryam Syekh Osman wa muallimah Raziah Muhammad Anwar dan juga murid-murid dari SK Kampung Pendamar dan juga SK Pasir Panjang. Ustazah, saya tadi bila dengar lagu pusing-pusing kan, debor lah pula. Ini pasal. Ha, betul. Silakan Ustazah. Baik, Hakim. Wa talamis, al-an hayya nal'ab al-lu'bah al-lughawiyyah. Kita nak main permainan. Walakin, al-an ala talamis an turattibu al-kalimat litakuna jumlatan mufidah. Okey, baik. Litakuna jumlatan basitatan mufidah. Okey, baik. Hayya nabda' mu'allimah Razia. Baik. Al-an, dur. Kita pusing lagi sekali lah mu'allimah. Okey, sekali lagi. Nabda' dur. Al-lu'bah. Dur, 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 dur. Pusing, pusing, dur, putar, dur. Putar. Kif. Kif. Okey. Taib. Indana. Maza. Kita nak tanya anak-anak murid kita. Okey. Taib. Ya fasihah.
ما هذه؟ هذه كرة الطائرة. نعم، الكرة الطائرة. صحيح يا معلمة؟ صحيح. حكيم، هل أنت تحب الكرة الطائرة؟ يا نعم جدا. هيا ننظر. طيب، عندنا الآن الكلمات. الكلمة الأولى ألعب. أوكي. ثم كرة تلعب القدم، وأخيرا ماذا. الآن حاولي يا فصيحة، عليك أن ترتبي هذه الكلمات لتكون جملة بسيطة. شباب وأيات فصيحة، تفضلي يا فصيحة. معلمة. نعم معلمة، أعمل كرة القدم. معلمة رزيق. معلمة رزيق. كرة الطائرة. خطأ. ya, terima kasih فصيحة، betul kan؟ ما شاء الله. أوكي. كرة الطائرة. كرة الطائرة. أوكي. باي. أوكي طيب. ثم. عفوا. أوكي. مرة أخرى. أوكي. الكرة. أوكي ثانية. تلعب. ألعب. ماذا؟ الطائرة. طيب شكرا يا فصيحة. نampak dia alert kan؟ Bagus dia. طيب. حاولي. أوكي. ماذا تلعب؟ نعم، ماذا تلعب؟ ثم يا فصيحة؟ ألعب كرة الطائرة. ألعب الكرة الطائرة. صحيح؟ kita tanya murid kita. Ya Auni، هل الإجابة صحيحة؟ Betul tak فصيحة jawab ni؟ نعم. أوكي نعم. هل أنت متأكدة؟ معلمة رازية، هيا ننظر إلى الإجابة. هيا ننظر. أوكي صحيح. نعم. ممتازة يا فصيحة يا أوني. ماذا تلعب؟ ألعب الكرة الطائرة. kita ada dua soalan, dua ayat di sini. ماذا تلعب للسؤال وألعب الكرة الطائرة للإجابة. أوكي هيا معلمة رازية، kita nak dur lagi. نعم dur. أوكي dur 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 dur. طيف. أوكي. طيب يا ريان، ما هذا؟ نادي الكمبيوتر. الحمد لله، نادي الكمبيوتر. الآن هيا ننظر معلمة رازية، ماذا الموجود في نادي الكمبيوتر؟ طيب الكلمة الأولى يا ريان، تشتركين. ثم في. الثالثة ماذا؟ رابع نادي الكمبيوتر. وأخيرا أشترك. الآن حاول يا ريان. ماذا تشتركين؟ نعم. ثم أشترك في نادي الكمبيوتر. أوكي هل صحيح؟ هل أنت متأكد؟ يا نعم. نعم. أوكي هيا نسأل إزة. يا إزة، هل الإجابة صحيحة؟ نعم. أوكي. نعم. أوكي. هيا ننظر معلمة رازية. هيا ننظر. أوكي. صحيح. Tepukan untuk adik kita. ماذا تشتركين؟ kamu menyertai apa? Kan? Apa yang kamu sertai? أشترك في نادي الكمبيوتر. Saya menyertai kelab komputer. Okey, tayo معلمة رازية. هيا. Kita nak pusing lagi, putar lagi. Dur. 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 Okey. Kif. Ma hazihi ya Auni. Kuratur Risha. Kuratur Risha. Okey. Hayya nanzur. Arishati. Okey. Maza. Da kurata al'abu. Kalimah al-akhirah apa dia? Ya Hakim. Tal'abina. Naam, tal'abina. Tayyib, al'an ya Auni, hawili. Madha tal'abina? Tayyib, summa al'abu kurata al-risha.
Al-abu kurata. Aku ni baris atas. Mm-hmm. Al-abu kurata rishati. Maratan saniya. Al-abu kurata rishah. Okey, tamam. Taib, ya Azrul. Halil ijabah sahihah ya Azrul? Sahih. Okey, naam. Hayya Nazur. Hayya Nazur. Halil ijabah sahihah amla. Wah, alhamdulillah sahih. Mada talabina al'abu kuratar risha. Okey, tayyib. Okay. Kita nak putar lagi ni, Hakim. Boleh, Tazah. Dur. Dur, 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 dur. Okey. Bulan okay. Sabit apa merah. Ni? Ma hazihi ya Izzah. Jam'iyatul hilalil ahmar. Jam'iyatul hilalil ahmar. Naam. صحيح جمعية الهلال الأحمر أوكي هيا ننظر ما هي الكلمات في ثم جمعية الهلال الأحمر وعندنا أشترك ثم ماذا والأخير تشتركين أوكي طيب الآن يا عزة عليك أن ترتبي هذه الكلمة لتكون جملة بسيطة هيا ماذا تشتركين؟ نعم بتقول أشترك في جمعية الهلال الأحمر عزة جم في جمعية الهلال الأحمر مرة ثانية أشترك في أشترك في جمعية أشترك في جمعية الهلال الأحمر. أوكي طيب. صحيح أم لا؟ صحيح أم لا؟ معلمة. هيا ننظر. نعم. أوكي صحيح. صحيح. الإجابة صحيحة. ماذا تشتركين؟ أشترك في جمعية الهلال الأحمر. أوكي. طيب معلمه رازيا ثم دور ثم دور نعم دور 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 اوكي نعم طيب يا امي ما هذه فرقة الكشافتي هيا ننظر معلمه رازيا ما الكلمات الموجودة في فرقة الكشافة؟ طيب يا أمني حاولي أن ترتبي هذه الكلمات أولاً فرقة الكشافة ثم تشترك أشترك ماذا وأخيراً في طيب أمني okay, apa jawapannya؟ ماذا تشترك؟ أشترك في فرقة الكشافة. أوكي. هل صحيح يا معلمة؟ جم kita tanya anak murid kita. Okay. طيب يا فصيحة هل الإجابة صحيحة؟ صحيح. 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 هيا ننظر. هيا ننظر. أوكي صحيح. تمام طيب. تمام. ماذا تشترك؟ أشترك في فرقة الكشافة. Okay, طيب ماذا عندنا معلمة رزا؟ Kita ada apa lagi? Kita nak pusing lagi ni معلمة. Okay, dur. Hakim, okay, dur lagi. Okay. Apa yang belum ni? Okay. Naam. Sukan saya punya kegemaran saya. Kegemaran. Sukan kegemaran saya. Okay, baik. Suma Tazah? Baik. Ma haza ya Azrul. Okey, tafadhal ya Azrul. Kuratul qadami. Kuratul qadami. Masya-Allah, mumtaz. Baik. Hadhihi al-kalima al-mawjuda fi kuratil qadami. Awalan, al-abu. Kurata tal'abu al-qadami wa akhiran madha. Okey, al-an ya Azrul, alayka an turattib
هذه الكلمات لتكون جملة بسيطة مفيدة. ماذا تلعب؟ ألعب كرة القدم. أوكي، هل صحيح؟ هل صحيح؟ رايان، هل الإجابة صحيحة؟ نعم. هل أنت متأكد؟ نعم. نعم. هيا ننظر. أوكي. الحمد لله صحيح. أوكي، تمام. تمام. ماذا تلعب؟ ألعب كرة القدم. Apa yang kamu main? Saya sedang bermain bula sepak. Okey, baik Tazah, kita dah jawab ke-6-6. Kita dah pusing ke-6-6 roda tersebut. Sekarang Tazah, saya nak minta izin untuk berehat seketika, boleh ke? Okey. Kau belajar ni tasfik mungkin? Okey, baik, tasfik mungkin. Okey, baik. Ya talamis, istaidu. Safiku mumtaz. Wahid, isnan, ibda. Murid-murid di talian. Baiklah, kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami pastinya dalam teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim, juga Ustazah Maryam Syekh Osman dan juga Muallimah Raziah Muhammad Anwar dan murid-murid dari SK Kampung Pendama dan juga SK Pasir Panjang. Baiklah, Muallimah, kita dah belajar tentang kalimat, dah belajar tentang Jumalul Basitah, dah belajar tentang Tadribat. Sekarang kita nak fokus kepada apa pula? Kita fokus kepada takhim. Kita nak nilai murid-murid kita, adakah mereka memahami apa yang telah dipelajari. Okey, baik. Aha. Tayyib. Ya ayuhat talamis, al-an unzur al-hissatu rabi'ah. InsyaAllah, ukawwinu wa akra'u. Kita nak anak-anak murid kita membina dan membaca. Membina ayat tanpa diberi kalimah. Perkataan. Maknanya mereka menghafaz sudah ayat yang telah dipelajari. Tayyib, Muallimah Maryam. Uridu as-surah Firqatul Kasyafah. Firqatul Kasyafah. Tayyib, tafadhali. Tayyib. Al-an uridu man. Tayyib. Man turid isfak yadakum. Okey. Siapa Aina nak jawab? Angkat tangan. Ryan. Ryan. Okey, Ryan. Tafadhal. Al-an kawinil jumlatal mufidah lissu'al. Hawil. Mada tashtarikina? Mada tashtarikina? Sahih amla ya Hakim? Sahih. Nuzur al-ijabah. Okey, sahih. Masya Allah, sahih. Tamam. Wal-an, uridu Nur Izzah. Nur Izzah Insyirah, kawin al-jumlah lil-jawab. Ashtariku fi firqatul kasyafah. Okay. Masya Allah. Sahih amlak ya Mu'alimah Maryam. Hayya nanzur. Hayya nanzur. Ashtariku fi. Okay. Masya Allah. Sahih. Sahih. Okay. Ra'i'ah. Al-an uridu Nur Fasihah ikra' hadhihi jumal. Ikut minat awal. Mada tashtarikina? Tamam. Ashtariku fi firqatil kasyafah. Taib. Mumtazah. Taib. Alhamdulillah. Taib, al-an unzur
As-suratu thaniyah. Ya Mu'allima Maryam, uridu as-surata madha? Firqatil fatayatil muslimat. Okey. Tayyib. Masya Allah. Firqatil fatayatil muslimat. Unzur malabisi. Ya, sawak. Naam. Ana ashtariku fi firqatil fatayatil muslimat ya Hakim. Tayyib. Unzur Mu'allima Maryam. Madha tashtarikina ya Mu'allima Maryam? Ashtariku fi tilmidil askari. Okey. Masya Allah. Saya pun askari dah kot ya. Hijau ni. Naam. Akhtar. Okey. Alan uridu Ryan. Ryan khalas? Ya, khalas. Naam, khalas. Ryan khalas. Naam, mungkin Azrul. Naam. Tafadhal Azrul mungkin? Mungkin Azrul kawin al-jumlah mufida lil soal. Madha tashtarikina? Madha tashtarikina? Hal ijabah sahih? Hayya nanzur. Okey, sahih. Sahih. Naam, mumtaz. Wal'an uridu amni. Ya amni, kawin al-jumlah mufidah lil jawab. Ashtariku fi firqatil fatayatil muslimati. Sahih amla ya Hakim? Sahih. Sahih. Baik, unzur ma'an. Okey. Fi firqatil al-fatayatil mumtaz. Mumtaz. Al'an uridu fasiha. Okey. Dikiraati hadhil jumlah. Madha tashtarikina? Naam. Ashtariku fi firqatil fatayatil muslimati. Masya Allah. Mumtazah. Al'an ya Mu'allima Maryam. Naam. Akhtar akhir. Asuratul akhirah. Okey. Asuratul akhirah. Naam. Madha? Kuratul risha. Okey. Uridu man? Uridu auni. Ya auni. Kawin al-jumlah mufidah. Lis soal. Madha tal'abu? Madha tal'abu? Sahih amda ya Mu'allimah Maryam? Sahih. Okey, sahih. Sahih, mumtaz. Wal'an? Uridu man turid? Taib man turid irfa' yadakum? Man turid? Man turid? Irfa' yadai? Masya Allah. Man? Izzah. Okey, Izzah. Ya, tafadhali. Dia tafadhali. Akid kawin al-jumal basit, jumlah basitah lil jawab. Al-abu kuratur risyati. Kuratar risyati. Okey, hal sahih ya Mu'allimah? Kuratar risyati. Sahih amna unzur ma'an? Okey. Mumtaz. Barakallahu fiik. Al-an uridu Azrul biqiraati hadhil jumlah. Iqra ya Azrul. Madha tal'abu? Betul. Al-abu kuratur risyati. Mumtaz. Taban, taban. Mumtaz. Alhamdulillah. Intahaina. Di hadhil hissa. Ya Mu'allima Maryam. Masya Allah. Talamizi suhum. Ya, betul. Mumtazun. Dan mereka semua faham apa yang telah kita pelajari hari ini. Iaitu berkaitan ayat muda berdasarkan perbualan. Okey. Baik. Setakat ini murid-murid di talian, ada tak yang tak faham yang nak tanyakan soalan kepada Mu'allimah kita? Ada yang tak faham tak? Adik Azrul ke? Auni ke? Ya, betul. Ataupun mungkin Mu'allimah ada soalan untuk murid-murid kita di talian. Cuba kita tanya murid kita berdasarkan pakaian seragam mereka, Mu'allimah Razia. Kan? Naam, sahih. Tayyib, uridu an as'al fasiha. Ya fasiha, madha tashtarikina? Fasiha pakai baju apa tu? Ashtariku fi firqatil fatayatil muslimati. Hal sahih? Naam. Okey. Mumtaz. Mungkin Amni ya Mu'allimah. Amni. Okey. Amni dia lain sikit dia punya pakaian kan. Dalam banyak-banyak murid kita Amni nampak lain sikit. Ya. Baik, ya Amni, madha tashtarikina? Ashtariku fi firqatil kasyafati.
Alhamdulillah. Okay. Al-ijabah sahih. Muntazah jiddan. Summa? Okay. Ryan. Ryan. Maza tashtariku? Ashtariku fi jam'iyatil hilalil ahmar. Naam. Ma makna jam'iyatil hilalil ahmar ya Ryan? Persatuan bulan sabit merah. Okey, baik. Jam'iyatul hilalil ahmar. Mumtaz. Mumtaz jiddan ya Ryan. Okey, tayyib. Isal ya Azrul. Azrul. Ya, betul. Azrul. Maza tashtaiku ya Azrul? Ashtariku fi jam'iyatil hilalil ahmar. Okey. Alhamdulillah. Sahih. Sahih. Masya-Allah. Mumtaz, mumtaz. Baik, okay. Al-an Amni. Ya Amni, maza tashtarikina? Aunni, Aunni. Amni dah tadi kan? Amni. Maza tashtarikina ya ya Auni? Tafadhali Auni. Tashtarikina fi firqatil fatayati muslimat. Maratan saniyah ya Auni. Ashtariku fi. Ashtariku fi firqatil fatayati muslimati. Okey. Al-Sahih Mu'alimah. Okey. Mumtaz. Tasfiq Mumtaz ya Hakim. Ya. Mungkin. Tafadhal. Baik. Ya talamis. Ayuhat talamis. Al-an antum tasfiq Mumtaz. Bil farhah. Okey. Wahid. Isnan. Ibda. Baik, Tazah, kita pun sudah berada di penghujung kelas kita. Mungkin Mu'alimah ada rumusan untuk mata pelajaran kita pada hari ini. Silakan, tafadhal. Alhamdulillah, tahniah kepada Mubarak Alaikum ya talamis kerana dapat mempelajari jumal basitah tahtal mauduk hayya nashtarik fil anshitatil la safiyah. Diharap murid-murid di luar sana juga dapat mempelajari dan mempraktikan kalimah yang telah dipelajari dan mengulang kaji, sentiasa mengulang kaji dan menghafaz ibarat kalimat yang telah dipelajari. Wa kalam minni la tanzur abadan waro'aka li'anna al-mustaqbal da'iman amamaka. Jangan sesekali kita pandang belakang. Ya, sebab masa depan kita sentiasa berada di hadapan. Okey, tamam. Mungkin summa Mu'alimah Maryam. Naam, syukran ya Hakim. Syukran ya Mu'alimah Razia. Uhanikum jami'an ala hazat darisir ra'i'. Okay, atamanna lakum iktisab hazihil lughatil arabiya. Lianna hazihil lughah hiya lughatul jannah. Naam. Okey, syukran kasiran ila Mu'alimah Maryam Syed Osman wa Mu'alimah Muhammad Anwar wa tulab min sekolah kebangsaan Kampung Pendama dan SK Pasir Panjang. Akhir kata, senyum nampak gigi, ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bidik TV kerana memberi peluang kepada saya untuk memberi sedikit pandangan berkaitan dengan kaedah-kaedah pengajaran ibu bapa di rumah kepada anak-anak, khususnya dalam pelajaran bahasa Arab. Banyak kaedah yang perlu digunakan, antaranya ibu bapa perlu mempraktikkan kalimah-kalimah yang dipelajari oleh anak-anak dalam pertuturan seharian di rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat semua anak-anak didik yang dikasihi, pertama dan selamanya, marilah kita panjatkan rasa kesyukuran atas limpah dan kurnianya kerana kita masih ditunjukkan jalan untuk terus menuntut ilmu. Menuntut ilmu itu wajib ke atas orang perempuan dan orang lelaki. Cuma kita perlu menyesuaikan diri dalam norma baru dan situasi terkini. Dalam keadaan pandemik ketika ini, ambillah peluang untuk meneroka seberapa banyak ilmu, terutama dalam penguasaan pelbagai bahasa. Dengan penguasaan bahasa yang banyak, kita bolehlah dianggap sebagai kamus bergerak dan tidak sukar sekiranya kita tercampak di mana-mana negara sekalipun. Didik TV KPM.